Ini kita sudah mudah buat asas, asas umum
gawai kerajaan, dia tahu tak tahu pun kita tak tahu. Bila dia datang ada, dia tengok menteri besar, dia senyum. Saya pun salam, dia senyum. Saya tak tahu, saya pun tanya soalan, dia jawab senyum. Saya nak tahu, dia tak tahu, semua macam mana nak mulut bukan. Jadi saya kata, oh kalau ini sebab dia berhiasakan apa saja kan sini, kata kita boleh buat lah. Macam ini teruk pula saya. Jadi saya pun mula bersama dengan mereka dan ingatkan pejabat awam, bukan boleh kita marah saja. Kalau kita marah besok, fail kita pula hilang. Jadi kita kena betul-betul ya. Jadi saya pun nampak masalah yang paling teruk, sebab apa kerja di negeri Selangor ini ada hubungannya dengan tanah. Maksudnya tanah, masalah yang paling teruk ialah tanah. Tapi kalau kita pergi ke pejabat tanah, pergi ke pejabat tanah, sekarang pergi ke pejabat tanah di Kuala Selangor, sampai ada ke pejabat tanah, kita lebih kenal pejabat tanah daripada pejabat lain. Sebab pejabat tanah penuh file. Jadi kadang-kadang cik kelam tu file lebih tinggi daripada kepala. Jadi tak nampak macam mana nak buat. Lepas tu kita tanya, saya nak tanah saya dulu je, nanti saya jaga. Lepas tu file lagi tak ada. Jadi saya pun fikir, kalau ini macam mana kita nak selesai? Itu sebab kita pun mula. Saya ada task force, kita buat task force untuk menyelesaikan masalah pengurusan tanah. Buat task force, jawapannya bukan salah. Dibincang dengan pegawai-pegawai kerajaan, jawapannya buat peti apa tu besi untuk simpan file. Jadi peti besi tak ada apa nak selesai. Jadi saya pun ini tak boleh, tak boleh. Jadi saya mula pergi tengok macam mana orang-orang lain boleh selesai. Dan baru saya dapat, kalau ini bagaimana kita boleh masukkan maklumat dalam fail ini dalam poket itu. Bagaimana fail yang banyak-banyak ini, maklumat ini kita boleh masukkan dalam poket itu? Saya tanya budak, yes, we can do it. Itu sebab kita ada tamrai. Tamrai itu semua maklumat dalam itu. Kita ada sini, kita masukkan semua maklumat dalam itu. Jadi saya kata, jadi kita simpan maklumat dalam file itu dalam kita tambah. Jadi sekarang kita dalam proses memasukkan 2 juta file-file dalam chip komputer. Masukkan. Sebab lepas kita boleh simpan file itu dan tak hilang. Bila kita masukkan dalam chip tersebut, sekarang sudah ada iPad, kita masukkan maklumat itu dalam iPad. Maknanya pejabat Kuala Selangor, pejabat tanah Kuala Selangor bergerak bersama iPad.
Itulah ternyata dari itu sebab saya memberitahu pegawai kerajaan, you sekarang bawa pejabatmu ke kampung, sebab maklumat mengenai pejabat itu sudah ada. Jadi tak payah orang kampung datang ke pejabat, pegawai pergi ke kampung menyelesaikan. Pejabat boleh dimasukkan dalam bank dan terus saja pergi ke Kota Damansara, kampung di Kota Damansara. Bolehlah buat urus jaga tanah dekat sebelah pejabat. Semua boleh dilakukan. Ibu tak payah datang duduk dekat pejabat. Ibu dah boleh tinggal mana. Contohnya Pak Cik Tutan, tanah saya tu dekat situ nombor lot.